Tidak sampai 24 jam, kes lemas melibatkan kanak-kanak 9 tahun di Kemaman berlaku. Satu lagi kes di Kuatiri lemas dilaporkan berlaku petang semalam. Dalam kejadian, kanak-kanak 11 tahun di Kuatiri lemas di alur sungai Kuala Kemaman berhampiran Pantai Marina. Dalam kejadian pukul 3 petang itu, mangsa Muhammad Aiman Ashraf Syahrul Zaman, 11 tahun, dikatakan berbasikal ke lokasi kejadian untuk mandi bersama dua rakan. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Hanyan Ramlan berkata, mangsa dipercayai hanyut di bawah arus deras ekoran hujan lebat. Kita terima maklumat awal daripada orang-orang mengatakan ada insiden kanak-kanak lemas di muara sungai Kuala Kemaman. Dalam kejadian ini, kita percayai seorang pelajar berusia lebih kurang 11 tahun, lelaki yang berasal daripada kawasan terdekat. Kita percayai telah hilang di laut, hilang di sungai. So, proses mencari kita telah pun bermula sekarang bersama dengan pasukan bomba, maritim dan juga orang kampung. InsyaAllah dengan usaha ini, kita mungkin akan menemukan mangsa. Operasi mencari dan menyelamat melibatkan 50 anggota penyelamat turut dibantu beberapa buah bot nelayan. Sementara itu, ibu bapa dinasihatkan sentiasa memantau aktiviti anak-anak dan tidak membenarkan mereka bermain air ketika musim tengkujuh.